Segal mati tak mahu. Lepas tu dia kata mak Said, projek ni projek Mak Said. Kata projek Mak Said tak okey. Padahal ni lah pelan-pelan. Kan ada kan? Ni tutup ni. Tak ada tu. Eh, apa saya ada? Mak Kak Sabah tu tak ada. Okey apa kan dia mengadap. Dia kata projek yang ni. Kita belayar. Oh, dah duit dah repair. Gimana tu masa nak? Tapi takut ke? Tapi nak duit? Apa tu dah? Apa? Tak masalah kita. Tanya. Cuba tanya. Peace, peace. Video, video. Tanya bagi peace. Happy. Happy masa muka. Rapi pucat kan. Takut, Bi. Bi takut, Bi. Bi jumpa Pak. Nombor plate. Mana je tu? Mana nombor plate? Dia beli nombor plate. Simpan motor. Mana nombor plate je lagi. Baik, apa itu je. Satu, dua, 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 dua. Mahal dah kan. Habis mimpi. Mimpi? Mimpi apa? Naik. Robot? Jarak. Ui, dah siap. Oh, cuma lagi. Tak lagi. Ikut tepi sana balik. Balik. Kau kata sendiri tu. Dia tinggal parti sebagai. Yeah.
duduk sini kan? Di sini. Di sini nampak belah sini kan? Haa. Semua tunggu. Tangan tepik. Boleh. Putih. Tak pun lah. Hei, apa? Kita ngabuk ah roda. Okey, naik. Tak. Tolong bunyi. Hmm? Tak. Nanti dah anu dah. Dah makan je. Dah makan je. Ambil tanya. Agapi. Kembali. Hei, buk. Slow, slow. Yeah.